Bertemu kembali, UMW Toyota Motors mensasarkan jualan 9,000 unit model Corolla Altis baru setahun. Menurut Presidennya, Dato' Ismail Suki, ia berdasarkan jualan hampir 64,000 unit sejak diperkenalkan ke pasaran Malaysia pada 2001. Ismail berkata UMW Toyota Motor menerima hampir 1,000 unit tempahan bagi generasi ke-11 Corolla Altis sejak ia mula diperkenalkan pada November 2013. Bagi Altis baru, pendekatan lebih teka hadapan dan dinamik dalam pembangunan model tersebut diambil bagi memenuhi semua ciri Toyota. Ia termasuk aspek kualiti, keselamatan, kebolehpercayaan, prestasi dan nilai cemerlang. The new Altis is more, I would say, aggressive looking than the previous one, and there's a lot of improvement that we have put inside the car. In terms of performance, it's already upgraded. I think it's value for money because the fuel consumption is also good, fuel efficiency of the car. Beliau berkata demikian selepas melancarkan model terbaru Toyota Corolla Altis di Ibu Negara pagi Isnin. Ia terdapat dalam tiga varian, 1.8e, 2.0g dan 2.0v, dengan harga di atas jalan bersertakan insurans bermula dari RM114,000 hingga RM136,000. Sejak diperkenalkan pada 1966, Toyota Corolla telah melakukan perubahan menerusi 10 modelnya.